Sekejap. Tulis mesej pakai ni lagi tak? Betul tadi kan? Ah, saya lah yang kau tu. Ah. Tak apa, tak apa. Terima kasih tau. Ah, by the way, saya nak tanya, tudung cotton Chanila tu ada stok lagi ke? Tak banyak dah, tapi yang you nak tu ada lah. Yalah, maklumlah orang kan nak balik kampung semua. Yalah, ramai lah beli tudung. Okey, tak apalah, terima kasih tau. Alright.